Bahasa Melayu Tahun 1, Program Transisi, Mari Mengeja Dua Suku Kata KB. Bersama Cikgu Wan Izzati. Assalamualaikum semua. Cikgu Izzati harap anak-anak semua dalam keadaan sihat sejahtera. Bi Eba Ceyuju Baju. Bi Obo Elela Bola. Bi Ibe Si Eca Beca. Je Eca Ar Airi Jari. Pi Oto PIP Topi. Si Aichi Lili Chili. Par Yuru Sesa Rusa. Keoko PIP Kopi. Soso Fefa Sofa. Fife Airi Ferry. Oro TIT Roti. Tahniah kerana berjaya mengeja dan membatangkan suku kata KB. Terima kasih, sehingga berjumpa lagi di lain video. Assalamualaikum. Bye.